Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Hari ini kita hadir Ke hadapan Masukur Menara Kuala Lumpur Ini adalah untuk mendetahkan Berkaitan dengan pemberian Konsesi kepada Alexis lah Yang mana sebelum ini Menteri Komunikasi Mengatakan bahawa Penganugerahan tender ini dibuat secara Terbuka Secara RFP So hari ini bila kita dapat Kita diberikan gambar-gambar yang membuktikan bahawa kerajaan hari ini sememangnya mengenali apa nama LSS ni kalau kita tengok di sini adalah gambar owner berelesis ni ni Tan Sri Lim Kensing di apa nama di dalam majlis minum petang bersama dengan menteri dan juga apa Datuk Seri Anwar Ibrahim. So ini adalah tindakan kita yang pertama kita nak dedahkan dan kita nak meminta supaya pihak SPRM untuk masuk dan menyiasat penganugerahan ini dan kita minta juga supaya menteri mendedahkan apa lagi lima lima apa nama senarai apa company yang masuk bid untuk Nara Kuala Lumpur ni. So kita akan mulakan kita punya sejarah media dengan rakan-rakan NGO yang akan mengutarakan uh, mereka punya pandangan mereka berkaitan dengan isu Nara Kuala Lumpur ni. Saya start dengan Datuk Rizwan Ibu Ikhlas. Baiklah, terima kasih kepada media. Ini adalah isu melibatkan Nara Kuala Lumpur. Hak orang Melayu. Kita lihat hari ini di mana parti keramat AMNO hari ini kita lihat tak mampu bela orang Melayu. Ini yang berlaku di dalam negara ini. Cara parti AMNO ni bubar terus. Jangan nasihat parti bersatu bubar. AMNO patut dibubar. Contoh salah satu contoh Menara Kuala Lumpur. Kenapa tak dapat bela orang Melayu Selama ni orang Melayu yang mentabih Menara Kuala Lumpur Kenapa hari ini UMNO gagal dalam isu ni Apa yang kita lihat Mereka dibawa telunjuk, telunjuk parti bangsa lain Ini yang kita nampak Saya minta pihak SPRM Tanpa Fahaman politik Atau berpihak mana-mana Perlu siasat isu ni secara dalam-dalamnya Perlu telus dalam perkara ni saya mintalah parti UMNO hari ini perlu sedar. Saya terpaksa sebut politik. Walaupun saya bukan orang politik, NGO dari NGO, saya terpaksa cakap. Sebab apa? Setiap kali UMNO kata bela orang Melayu, berjuang untuk orang Melayu. Mana ada? Tergadai. Menara Kuala Lumpur hari ini hari ini tergadai kepada bangsa lain syarikat bangsa lain. Ini yang berlaku dalam negara ini. Cara pemimpin-pemimpin yang duduk dalam parti kerama AMNO ni perlulah sedar diri sebelum kita nak berjuang untuk orang Melayu. Selalu setiap kali kita laungkan hidup Melayu, hidup Melayu. Apa yang hidup hari ini? Teguk Ini yang berlaku dalam menara Kuala Lumpur. Tolonglah sedar. Tolong sedarlah sikit. Begitu juga, saya minta semua rakyat dalam Malaysia ni, khususnya anak-anak muda Melayu yang sibuk miyaga ni, perlu ada fahaman politik. Marilah kita gabung di bawah satu payung. Kita selamatkan negara ni, selamatkan orang Melayu dalam negara ni. Ini yang saya minta. Terima kasih. Okay, kemudian saya jemput Puan Bibi ya, daripada negara watin untuk menjelaskan berkaitan dengan negara berhumput. Okey, Assalamualaikum dan... 两个，两个，两个，两个。两个 Assalamualaikum dan uh, salam hormat salam sejahtera kepada semua yang mendengar uh, pada hari ini eh. Saya sebenarnya uh, bercakap melalui background saya selaku uh, company secretary, catat kami secretary. pada saya saya melihat perkara ini tidak akan berlaku jika bila mana uh, kerajaan melalui syarikat uh, JLC mereka iaitu Telekom Malaysia, Telekom Malaysia bila dia uh, ini menyerahkan uh, kepada syarikat uh, lain untuk mengambil alih disebabkan mereka merasakan tidak ada lagi kepentingan bagi mereka sebab mereka bukan dalam bidang aktiviti yang disebutkan untuk menguruskan menara KL. Jadi sebab itu Hydro Shop masuk uh, membeli ekuiti-ekuiti dengan terma-terma yang telah dikejui. Seharusnya menara Kuala Lumpur yang berhak ini dikekalkan untuk menjadi syarikat yang mentabik urus operasi di dalam uh, menara KL ini. Dan kalau mereka yang nak mengambil alih sepatutnya mengambil alih ekuiti dalam syarikat uh, menara Kuala Lumpur yang berhak tersebut. Contohnya, bila Hydroshop telah mengambil alih ekuiti daripada saham-saham Di dalam menara KL Kuala Lumpur yang berhak ini Seharusnya kerajaan melalui uh, kementerian yang terbabit ini Bersama dengan Telekom Malaysia Sepatutnya memanggil pihak-pihak yang berminat Untuk membeli semula ekuiti daripada syarikat uh, menara Kuala Lumpur yang berhak tersebut Melalui Hydroshop Sebab Hydroshop telah mengambil alih Jadi ia kekal ia kekal masih lagi Benara Kuala Lumpur menjadi pentadbir urus kepada operasi di dalam pengurusan Benara Kuala Lumpur ini jadi saya nampak berlaku berlakunya sedikit uh, kelompongan kelompongan adalah di mana sepatutnya ini mengambil kira kepada takbir urus corporate governance dalam sebuah syarikat tersebut Jadi di sini ada kelompongan Dan bila dikatakan ada ada usaha-usaha Ataupun perkara-perkara yang melibatkan Berkemungkinan uh, melibatkan kroni-kroni yang terlibat Kerana kita tengok foto-foto yang ada kat sini Yang saya minta SPRM untuk mengkaji Kita khuatir ada perkara-perkara yang melibatkan uh, Yang kita tidak ketahui Rakyat tidak ketahui Dan rakyat perlu tahu dan ambil maklum. Kerana kita tahu Menara Kuala Lumpur dan Berhak ini Bukan milik kerajaan semata-mata Ia milik rakyat jadi sepatutnya peralihan kuasa government yang sebelum ini dengan yang sekarang ini sepatutnya ini mengekalkan menara Kuala Lumpur Seri itu adalah syarikat yang diberikan amanah untuk mentadbir menguruskan uh, aktiviti dan operasi di, di bawah menara Kuala Lumpur ini iaitu aset kerajaan, milik kerajaan, milik rakyat kita tetapi apa yang saya nampak ada berlaku masalah kerana bila Hydroshop ambil alih dengan terma-terma yang dan saya faham pihak aeroshop kini dalam proses mahkamah biarlah mereka dengan dokumen-dokumen dia untuk mendapatkan um, papasan dan juga uh, mendapatkan keadilan ya, keadilan bagi pihak mereka terma-terma tersebut termasuklah bebanan-bebanan yang terpaksa dipikul, dalam menguruskan sepanjang tempoh dia telah mengambil alih ekuiti dalam syarikat menara kolombus yang tersebut. tetapi seharusnya mereka yang ingin mengambil alih, maksudnya syarikat syarikat lain lah, yang pembida-pembida seharusnya kerajaan memberikan tumpuan bersama-sama dengan pihak Hydroshop yang telah membeli equity Telekom Malaysia di bawah Menara Kuala Kuala Berhak itu untuk bersama dengan pembiaya pembiaya yang berkelaikan. Proposal-proposal yang diserahkan oleh pembiaya pembiaya tersebut sepatutnya kerajaan melalui kementerian ataupun Telekom Malaysia menggariskan apakah garis panduan yang sepatutnya dan mereka mengambil alih menara Kuala Lumpur Selam Berhak itu sendiri. Jadi yang menjalankan operasi ini bukan orang lain, bukan orang luar. Masih lagi dikekalkan kepada syarikat menara uh, Kuala Lumpur Sedia Berat. Faham maksud saya? Uh, jadi ini ialah ikon kita. Putrajaya ikon kita. KLCC ikon kita menara KL ikon kita perkara ini tidak akan terjadi kalau corporate governance itu dikekalkan dan kerajaan yang yang menjadi uh, orang kata peralihan kuasa kerajaan itu mengambil kira faktor-faktor ini dan kita mau mau SPRM menyiasat se sebenar-benarnya dengan dakwaan-dakwaan dan bukti-bukti yang kita ada ini sekian terima kasih okey kemudian saya jemput kepimpinan pengguna Islam Malaysia radians saya menyeru semua apa orang Melayu bangun jangan tidur lagi hak kita dah, di, uh, dah dah diambil orang bangun orang Melayu jangan tidur hak bumi putera dah dikacau jadi macam mana kita nak biarkan macam tu ke kita harus bersatu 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 bukan parti bersatu ya saya mohon oh, semua orang Melayu bersatu jangan biar hak kita diambil orang jadi di belakang itu penerangan wakil-wakil putra putra. Ah, saya selalu mencari pagi dia pagi juga. Di sini apa yang kita sempat nampak gambar Uh, bagi Bumi Putra kita bertanya sebelum ni syarikat ni 100% Bumi Putra macam mana tiba-tiba boleh dia buka ni macam tu tutup satu dua hari buka balik kononnya nak penyelenggaraan uh, banyak uh, berkata bukan-bukan maksudnya dari sini gambar yang saya nampak ni adakah uh, deal ni dilakukan sebelum atau dah, dah dirancang? Maksudnya di sini maknanya kita nak menyeru semua. Ini bukan berkenaan parti politik, ini berkenaan hak bumi putra. Tak kira apa parti sekalian pun, uh, saya rasa bagi parti yang bukan bukan parti Melayu pun, kalau hak kamu dirampas kamu pun mesti tak suka. Maksudnya di sini kita nak nak panggil semua buka mata apa yang berlaku hmm. mengapa perlu buka kataan sekejap macam ni macam tu dan banyak juga saya gambar macam pelik siapa siapa gentleman ni berdiri sebelah PMX macam mana dia boleh dapat gambar ni macam mana siapa yang memberi gambar ni bila ataupun ada gambar lain ini hmm. hmm. apa hmm. yang dia bercerita macam mana pula Andy dengan aa, Lim Guan Eng juga dengan Timbalan Menteri Komunikasi boleh ada bersama. Ha, ni ini kita nak pertanyaan ni semua penjawat awam pun patut faham. Maknanya ini kita tak nak being bias kita nak bagi tahu benda yang berlaku. Ha, itu saja. Terima kasih.